Dan Angkatan Tentera Malaysia sedia dikerah sekiranya berlaku kekacauan dalam Perhimpunan Bersih 4 yang dijadualkan pada Sabtu ini. Panglima Angkatan Tentera Jeneral Tan Sri Zulkifli Mohd Zain berkata, Angkatan Tentera sentiasa bersedia untuk penugasan bagi tujuan ketenteraman awam. Angkatan Tentera Malaysia hanya akan terlibat apabila pengisytihar rasmi oleh kerajaan. Pengisytihar rasmi iaitu keadaan adalah dikategorikan sebagai keadaan ketenteraman awam, dan ETM bila dijemput akan mengambil alih peranan daripada Polis Diraja Malaysia untuk menangani keadaan pada waktu itu. Beliau menegaskan sesi latihan kecekapan sentiasa dikemas kini bagi menghadapi sebarang ancaman. Jadi ini adalah kita mengambil langkah-langkah setakut-takut kebimbangan kita apabila perhimpunan sebegini bertukar menjadi satu keadaan ketenteraman awam oleh kerana sebab-sebab yang tertentu. Contohnya apa yang berlaku di Thailand, ya, pengeboman, orang panik dan sebagainya, ada orang ambil kesempatan. Itulah kami dalam ETM rasa bimbang keadaan sebegini. Dan banyak lagi faktor-faktor yang boleh mengubah keadaan perhimpunan walaupun secara aman menjadi kucar-kacir, diganggu-gugat, yang boleh menimbulkan keadaan ketenteraman awam ataupun public order situation. Beliau turut menjelaskan pihaknya tidak ditugaskan untuk mengawal keadaan ketika Perhimpunan Bersih 4 sedang berlangsung.